Ya, saya jemput Dr. Cik Rosli bin Cik Mat. Bismillahirrahmanirrahim. Tok Seri yang berdua, soalan saya nombor 6. Terima kasih kepada Tuan Yang Dipertua dan juga kepada saya. Berdasarkan prestasi ekspor minyak sawit dan produk-produk sawit sepanjang tahun 2016 hingga Mei 2017, benua Eropah dan Amerika masing-masing berada di kedudukan ketiga dan keempat terbesar selepas ekspor minyak sawit dan produk-produk sawit pada tahun 2016. Sementara itu, pada tahun yang sama, nilai ekspor minyak sawit dan produk-produk sawit ke benua Amerika berjumlah 5.17 sejumlah 1.35 juta tan minyak sawit dan produk-produk sawit bernilai 4.81 bilion ringgit telah diekspor ke benua Eropah, iaitu 15% daripada nilai ekspor minyak sawit dan produk-produk sawit Malaysia untuk tempoh tersebut. Manakala 0.55 juta tan minyak sawit dan produk-produk sawit bernilai 2.57 bilion ringgit Malaysia atau 8% daripada keseluruhan nilai ekspor minyak sawit dan produk-produk sawit Malaysia diekspor ke benua Amerika. Tuan Yang Dipertua, di benua Eropah, negara-negara pengimput utama minyak sawit dan produk-produk sawit adalah Belanda, Itali dan Spanyol. Di kalangan negara-negara di benua Eropah, minyak sawit digunakan dalam industri makanan dan bukan makanan, terutamanya biodiesel. Secara amnya, minyak sawit dan produk-produk sawit Malaysia diterima baik oleh negara-negara di benua Eropah, walaupun terdapat beberapa cabaran seperti tanggapan negatif terhadap sawit yang berkait dengan isu alam sekitar, kemampanan serta isu berkaitan keselamatan makanan dan nutrisi. Penerimaan terhadap minyak sawit semakin meningkat di kalangan pengguna di Eropah, sungguh pun terdapat kempen anti minyak sawit di rantau tersebut. Untuk makluman ahli yang berhormat, baru-baru ini keputusan Mahkamah Rayuan di Brussels, Belgium telah berpihak kepada syarikat Ferrero, iaitu pengeluar produk sapuan coklat yang dihasilkan dengan minyak sawit berjenama iaitu Nutella. Mahkamah telah memutuskan supaya syarikat Delhaize menghentikan komunikasi tuntutan yang tidak tepat mengenai penggunaan minyak sawit pada label sapuan coklatnya. Mahkamah juga bersetuju dengan hujah-hujah yang diutarakan oleh pihak Ferrero bahawa dakwaan kononnya produk tanpa minyak sawit adalah lebih baik untuk alam sekitar dan mempunyai nilai pemakanan yang lebih baik berbanding dengan produk yang dihasilkan dengan minyak sawit adalah menyalahi undang-undang. Keputusan ini telah membolehkan syarikat Ferrero meningkatkan penggunaan minyak sawit dalam keluarannya di samping menerokai pasaran-pasaran baru. Ini akan meningkatkan imej minyak sawit di Eropah dan seterusnya membolehkan peningkatan ekspor produk sawit ke benua tersebut. Tuan Yang Dipertua, di benua Amerika pula, Amerika Serikat, Brazil dan Kanada merupakan negara-negara pengimport utama minyak sawit Malaysia. Seperti di Eropah, minyak sawit digunakan dalam industri berasaskan makanan dan bukan makanan. Walaupun Amerika Serikat dan Kanada merupakan antara pengeluar utama minyak sayuran seperti minyak kacang soya dan minyak sesawi ataupun rapeseed,
Minyak sawit Malaysia diimport disebabkan oleh kualiti yang tinggi, harga yang kompetitif dan sebagai bahan untuk diformulasikan dalam produk berasaskan makanan. Penggunaan minyak sawit di Amerika Serikat terus menunjukkan peningkatan berikutan penarikan semula status generally recognized as safe untuk lemak terhidrogenasi ataupun hydrogenated fat yang akan berkuat kuasa pada pertengahan tahun 2018. Kementerian dan agensi-agensi di bawahnya akan terus bekerjasama dalam menangani isu-isu berkaitan sawit dan memperkukuhkan imej produk-produk sawit Malaysia di benua Eropa dan Amerika demi melindungi kepentingan industri sawit negara. Sekian, terima kasih. Ya, Hulu Langat. Terima kasih. Datuk Seri Pertua, terima kasih Yang Berhormat Menteri. Dan saya mengucap tahniah kepada Kementerian dan Kerjaan kerana sekurang-kurangnya persepsi bahawa minyak kelapa sawit kita ini tidak berkualiti, mungkin dari segi nutrisinya, tapi sekarang sambutannya mungkin baik. Bagaimana yang saya pernah sebut, ada program dalam televisyen mengatakan menunjukkan bahawa warga negara Amerika dan Eropah sendiri telah pun membuat kempen mengatakan bahawa minyak kelapa sawit ini baik untuk kesihatan. Soalan tambahan saya, selain daripada Amerika dan Eropah, manakah lagi negeri-negeri yang mengimport dalam perkataan lain Malaysia mengeksport minyak kelapa sawit ke negara mereka dalam kuantiti yang besar? Dan kalau saya melihat dari segi statistik 2012, mungkin ini terkebelakang, sebanyak 17.58 juta tan kelapa sawit diekspor, sedangkan ada maklumat daripada Porim seluas 4.49 juta hektar tanah di Malaysia boleh menghasilkan 17.73 juta tan. Jadi bermakna apa yang dihasilkan seolah-olah semua diekspor. Bagaimana penggunaan dalam negeri dan adakah cukup untuk pengekspor-pengekspor yang kecil juga terlibat dalam mengekspor kelapa sawit ke luar negara? Terima kasih. Ya, sila Menteri. Terima kasih Tuan Yang Dipertua dan terima kasih kepada YB Hulu Langat. Satu soalan yang amat baik. Malaysia mengimport kepada hampir seluruh dunia minyak kelapa sawit, dan sebenarnya minyak kelapa sawit begitu mempunyai rekod yang baik, dan segala laporan-laporan kesihatan juga menunjukkan bahawa tuduhan-tuduhan yang mengatakan bahawa minyak kelapa sawit ini adalah tidak baik untuk kesihatan sebenarnya tidak benar, dan pakar-pakar kesihatan dan nutrisi juga di negara-negara Eropa dan Amerika membuktikan bahawa minyak kelapa sawit ini adalah baik untuk kesihatan. Dan selain daripada Amerika dan Eropa, pembeli yang terbesar ialah Asia dan juga benua Asia dan benua Afrika. Ya. Ini adalah sebenarnya sebahagian besar daripada ekspor Malaysia ini dihantar ke China dan juga India. India adalah negara yang pengimport terbesar di seluruh dunia minyak kelapa sawit daripada Malaysia. Jadi unjuran pada tahun ini untuk pengeluaran minyak kelapa sawit adalah lebih kurang 20 juta, itu hanya anggaran saya, 20 juta untuk tahun ini, 20 juta tan. Ya. Manakala tahun lepas adalah 17.5 juta tan. Ya. Jadi adalah dianggarkan bahawa tahun ini akan meningkat. Sebenarnya tahun lepas pengeluaran menurun, ya, menurun. Jadi tahun ini adalah tahun yang agak lebih baik dan mungkin akan mendapat 20 juta tan pada tahun ini. Jadi sebenarnya Malaysia tidak juga terlalu mengharapkan mengekspor semua
minyak kelapa sawitnya disebabkan ialah sebenarnya apabila kita mengekspor ke luar negeri maka harga tidak boleh stabil. Dia berpandukan kepada permintaan-permintaan daripada luar negara dan kadangkala boleh disebabkan masalah-masalah dalaman dalam luar negara ini maka mereka mengurangkan pengimportan dan bermacam-macam masalah-masalah lain. Jadi Malaysia untuk menstabilkan harga minyak, Malaysia berusaha untuk menggunakan sebahagian besar daripada minyak kelapa sawit itu di dalam negara. Satu daripadanya ialah sekarang minyak diesel mempunyai 7% minyak kelapa sawit, ya, minyak diesel. Kita berusaha untuk memperkenalkan apa dinamakan B10, iaitu kita meningkatkan lagi penggunaan minyak kelapa sawit dalam minyak diesel sehingga 10%, itu B10. Jadi sekarang dia sedang diusahakan. Kalau itu berlaku, maka banyak lagi penggunaan minyak kelapa sawit dalam negara dan ini akan membantu menstabilkan menstabilkan harga minyak sawit. Selain daripada itu juga, banyak kajian-kajian, banyak lagi penemuan-penemuan yang dibuat oleh saintis-saintis daripada MPOB. Satu daripadanya ialah, satu penemuan ialah saintis MPOB telah mendapati bahawa minyak sawit boleh digunakan untuk menghasilkan santan sawit. Yang saya telah cuba rasanya sama sekali dengan santan daripada kelapa. Kita biasanya kita gunakan santan daripada kelapa, tapi saintis-saintis di MPOB telah menghasilkan santan sawit yang sama rasa dia, sama bau dia dengan santan kelapa. Jadi ini ada satu penemuan yang baik dan sedang diusahakan untuk diperkenalkan di negara ini dan juga dijual di luar negara. Dan banyak lagi penemuan-penemuan yang telah dibuat oleh saintis-saintis dari MPOB. Semua ini bertujuan untuk memastikan bahawa minyak kelapa sawit digunakan di negara ini supaya dia boleh membantu menstabilkan harga minyak sawit. Sekian, terima kasih. Bagan Serai.